SPRM tahan seorang pegawai Jabatan Agama Islam Perdis bagi membantu siasatan penyalahgunaan kuasa urusan pendaftaran pernikahan di luar negeri. Jenazah seniman Allahyarham Pian Habib selamat dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam AU4 sekitar pukul 11.45 pagi tadi. Lebih 200 terdiri daripada ahli keluarga, kenalan termasuk peminat hadir memberi penghormatan terakhir buat seniman terkemuka ini. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur membenarkan permohonan Datuk Seri Najib Tun Razak memasukkan dua affidavit menyokong untuk mendapatkan kebenaran semakan kehakiman mencabar kewujudan titah addendum yang di-Pertuan Agong ke-16 supaya menjalani tempoh pemenjaraan di rumah. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan astro.awani.com.